weh, nak pakai nama Boboy ke Boboiboy? So ada orang kata Boboy lah, sebab Boboy ni ramai orang boleh resonate dengan Boboy. Tapi saya fikir kalau semua orang Boboy tak best lah. Selain daripada pemilik syarikat, penulis, pembuat suara pun saya kan. So macam Boboy tu macam bila dia tinggal ngatuk dia, saya membesar dengan ngatuk saya. Jadi banyak benda yang saya boleh relate. Tapi bukan cerita saya tentang Boboy tu lah. Dia bukan cerita saya. Cuma saya dapat relate bila saya bercerita, saya brainstorm dengan tim saya. Sebab Boboy bukan saya seorang tulis. Awal-awal ya, tapi sekarang ada tim yang menulis. Tapi nak setiap cerita berdasarkan watak. Watak ni dia kena rasa real. Macam nak rasa real, dia kena berdasarkan pengalaman manusia yang betul. Kalau tidak, sebab yang melihat juga manusia juga. Walaupun cerita tu, walaupun watak tu watak fiksional kan. Meka Mata sebagai contoh, saya membesar kat Melaka. Jadi saya tahulah saya belok tengah Melaka. Saya berkawan dengan orang Cina, kawan baik saya orang India, kawan baik saya ada Baba Nyonya. So saya memang biasa. Benda ni saya tak buat-buat. Bila buat cerita tu tengah harmoni, saya bukan jenis yang macam okey jom kita nak letak 5 watak ni, 5 different races untuk kita tunjuk harmoni. Tak, itu memang kehidupan saya lah. Cuma itu bukan cerita tentang saya specifically. Papa Pipi sebagai contoh, saya mula boleh menulis tentang Papa Pipi sebab saya menjadi seorang bapa. So dari bapa barulah kita buat lawak, kata that jokes punya lawak. So banyak yang macam, even tim saya pun cakap, okay, saya cuba train tim saya untuk berfikir tentang macam ni, berfikir macam Papa Zola kan, lawak-lawak dia kan macam tak betul sikit, kebenaran tapi kebenaran yang benar tapi cara tu kadang merepek. Akulah Papa Zola, musuh kejahatan, kekasih kebenaran. Personal reference tak tahu 10-15% maybe. Tapi itu juga personal, itu saya. Tapi saya rasa ada juga tim saya yang also letak personal cerita dia. Bila kita brainstorm, baru kita feel cerita tu kan. I think kita akan divide cerita ni pasal apa. Macam Boboiboy dalam bahasa Butin, a group of superheroes fighting against alien who are invading Earth for cocoa beans. Itu dia punya, kita panggil logline lah. So then baru kita okey, cerita dia pasal apa, watak-watak dia. So ada Boboiboy, combat dia siapa, Gopal. Then apa combat dia, ada Yaya, ada Ying. Nanti ada rival dia, Fang datang. So inilah, kita tak ada lah macam okey Boboiboy ni Cik Nizam 20%, tak ada. Kita lebih berfikir pada watak tu watak apa. Cuma bila kita menulis, sumber inspirasi ni, manusia ni sumber inspirasi dia mesti datang daripada, it's very rare lah kita boleh create on kita punya own, right? So selalunya kita akan dapat inspirasi daripada perjalanan hidup kita sendiri. Menghormati Tok Abah dia. Jadi saya fikir macam ni, saya layan Tok Embi saya dulu. Macam tu lah. So lebih kepada, it's not really pasal saya. Tapi untuk watak-watak lain, kita cakap, okay, Yaya ni macam mana? So selalunya dalam watak-watak yang kita buat untuk memorable, dia ada twist. Macam Yaya tu, saya ingat macam Yaya ni dia kuat, sopan, tapi dia masa awal lah, idea asal dia bila dia ada kuasa terbang, tapi kuasa terbang terbang reverse. Macam tu lah. Macam Gopal, kuasa dia antara kuasa paling kuat, tapi dapat pada dia pula jenis yang macam tak berapa berani, jenis yang macam seksi fikir pasal makanan. Macam tu lah. So kadang-kadang it's through the processes, creative processes, barulah kita eliminate mana yang okey, mana yang remain, mana yang okey, eliminate mana yang tak okey. Sebagai contoh nama Boboiboy kan. So Boboiboy ni nama yang sangat susah untuk disebut. So masa tu kita tengah, nak pakai nama Boboy ke Boboiboy? So ada orang kata Boboy lah, sebab Boboy ni ramai orang boleh resonate dengan Boboy. Tapi saya fikir kalau semua orang Boboy tak best lah. So dia kena ada unik. So nama dia Boboiboy. Sampai orang sangat susah nak sebut sebab dia ada I dengan Y tu. Jadi Boy orang selalu sebut. Dia kata silent I. Jadi kita lama lah duduk mengajar, dah 12 tahun Boboiboy ni, baru dia orang sebut okay, Boboiboy, silent I. And because of nama tu unik, nama tu senang untuk diingati. Kalau nama kita sama, contoh macam nama saya Muhammad, nama awak Ahmad kan. So itu je nama kita, mungkin Ahmad mana betul tak? Tapi kalau nama kita ada uniqueness, orang senang ingat. Begitu juga dengan watak.